Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka 'ilman la yunsa. Allahumma 'allimna bima yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana. Allahumma anfa'na wanfa' bina. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna al-hikmata wa ta'wil. Allahumma 'allimna ta'wil al-Qur'an wa barik fina wanshur minna. Allahumma zidna 'ilman wa fiqhan, amma ba'd. Kita sambung pengajian kita daripada kitab Mukhtasar Sahih Muslim. Anda rasalah kita malam ni bab sallan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam bil anbiya alaihi wasallam, itu yang anda rasalah. Sebab dah lama kan, jadi tak apa. Kitab iman, masih dalam kitab iman, dan bab sallan nabi sallallahu alaihi wasallam bil anbiya alaihi wasallam. Hadis yang ke-80. Sebab hadis sebelum tu cerita tentang Dajjal dan kita dah baca kan? Hadis tentang Isra' kita dah baca. Yang ini masih lagi dalam hadis Isra' Mi'raj kan? Tapi dalam bab Nabi solat bersama dengan para Nabi alaihi wassalatu wassalam. Jadi kita semua tahu pada malam Isra' itu Nabi ada solat bersama dengan jamaah para Nabi kan? Jadi hadis tu antaranya diriwayatkan oleh Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu. Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu berkata, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, laqad ra'aituni fil hijri wa quraisyun tas'aluni an masraya fas'alatni an asya'a min baitil maqdis lam usbitha fakuribtu kurbatan ma kuribtu mithlahu qat farafa'ahu Allah li anzuru ilayhi ma yas'aluni an shay'in illa anba'tuhum bih wa qad ra'aytuni fi jama'atin minal anbiya fa idza Musa alaihi salam qa'imun yusalli fa idza rajulun darbun ja'dun ka'annahu min rijali shanu'ah wa idza Isa ibn Maryam qa'imun yusalli aqrabun nasi bihi shabahan Urwah ibn Mas'ud Ats-Tsaqafi wa idza Ibrahim alaihi salam qa'imun yusalli ashbahun nasi bihi sahibukum ya'ni nafsah fahanatis salatu fa'ammamtuhum falamma faragtu minas salah qala li qailun ya Muhammadu hadha malikun sahibun nar fasallim alayhi faltafattu ilayhi fabada'ani bis salam. Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, Nabi kata, sungguhnya aku melihat diriku sedang berada di Hijr. Ini Nabi cerita pada keesokan harinya kan. Selepas Nabi diperjalankan, diisrakan pada malam itu, maka esok hari itu Nabi berada di Hijr kan? Berhampiran dengan Kaabah. Dan ketika tu Nabi kata, wa Quraisyun tas'aluni an masrai, dan Quraisy bertanya kepadaku tentang perjalanan malam tadi ke Baitul Maqdis. Jadi dalam hadis Abu Jahal kan, dia bertanya kepada Rasulullah SAW, ada apa-apa ke malam tadi kan? Ada berita baru kan? Nabi kata ada kan? Apa dia? Nabi kata usriya biyal lailah. Nabi kata malam tadi aku diperjalankan. Dia kata ke mana? Ke Baitul Maqdis. Ke Baitul Maqdis
Dan kau pada pagi ini berada di Mekah? Nabi kata ya kan. Macam mana kalau aku himpunkan semua penduduk Mekah dan kau cerita yang macam kau cerita kepada mereka sebagaimana kau cerita kepadaku kan? Nabi kata boleh kan? Maka Abu Jahal pun dengan kuasa dia kuasa penyiaran dan penerangan yang dia ada kan. Jadi dia boleh kumpulkan sekejap lah kan. Jadi dia panggil dalam sekejap saja penuh. Semua orang dah berkumpul kan. Jadi menunjukkan dia ada pengaruh kan. Sehingga boleh menghimpunkan orang dalam masa yang singkat. Jadi kuasa penerangan dan penyiaran tu ada kat dia kan. Jadi boleh kumpulkan orang kan. Jadi ini memudahkan kerja Rasulullah SAW untuk sampaikan dakwah. Walaupun tujuan Abu Jahal tadi tu tak betul kan. Dia ada udang di sebalik batu kan. Dia ada maksud tersirat kan. Tapi dia tak nampakkan muka tak percaya dia tu di hadapan Rasulullah. Dia bimbang. Kalau dia tunjuk tak percaya awal, nanti Nabi akan bantah cakap dia. Jadi dia buat seolah-olah dia percaya kepada kenyataan Rasulullah tadi. Maka dia kumpulkan. Maka Rasulullah dia kata cerita kepada mereka sebagaimana yang kau ceritakan kepada aku tadi kan. Nabi kata malam tadi aku diperjalankan. Jadi orang penduduk Quraisy, penduduk Mekah tadi, orang Quraisy tadi, bila mendengar cerita Nabi, mereka tanya macam Abu Jahal tanya ke Baitul Maqdis, dan pagi ni kamu ada di sini? Nabi kata ya kan. Jadi ada yang ketuk kepala, kan, dan ada yang macam-macam gaya kan, sebagai tanda tidak percaya kan, dan pelik kan, dengan berita yang Nabi sampaikan. Berita yang Nabi sampaikan, sebab mereka tak percaya. Lalu mereka bertanya kepada, dalam kalangan mereka ada yang pernah pergi ke Palestin, Baitul Maqdis kan. Sini cerita dia. Wa Quraisyun tas'aluni an masraya. Jadi mereka tak percaya dan mereka minta Nabi buktikan. Jadi mereka bertanya tentang perjalanan malam tadi kan. Fas'alatni an asya' min Baitul Maqdis. Lalu mereka bertanya kepadaku beberapa perkara tentang Baitul Maqdis. Sebab sebagai mereka ingatlah, dia pernah ingat macam mana rupa Baitul Maqdis tu. Maka dia nak pastikan adakah Rasulullah SAW benar diperjalankan ke Baitul Maqdis. Kalau dia benar diperjalankan ke Baitul Maqdis, maka dia tahu macam mana bentuk Baitul Maqdis tadi tu. Adakah bentuk yang Nabi sampaikan tadi tu sama dengan yang mereka lihat. Kalau sama, maknanya betul lah Nabi pernah ke sana. Jadi itu tujuannya. Jadi mereka bertanya tentang hal-hal Nabi kata lam usbitha. Ada beberapa perkara yang aku tak ingat. Nabi ingat sebahagian, tapi ada sebahagian yang Nabi tak ingat. Jadi dia tanya semua. Jadi bila ada perkara yang Nabi tidak ingat tentang Baitul Maqdis, sebab perjalanan tu sekali je pada malam tu. Dan dia bukan datang tu untuk tengok Baitul Maqdis. Dia datang tu urusan lain. Dia hanya solat di Baitul Maqdis, takkan dia nak ingat. Jadi mereka tanya tentang Baitul Maqdis. Bukan nak tanya tentang apa yang Tuhan wahyukan kepada Rasulullah SAW. Bukan nak tanya benda lain. Jadi bila Nabi tak ingat, Nabi kata fakuributu kurbatan ma kuributu mithlahu qat. Maka aku pun jadi bimbang. Jadi risau. Tak pernah aku bimbang sebelum macam tu sebelum tu kan. Tak pernah aku rasa takut dan bimbang macam tu sebelum tu kan. Sebelum ni pernah bimbang, tapi yang ini paling bimbang, paling risau. Sebab kalau salah, kalau memang tak dapat sifatkan seperti mana yang mereka tanya, nanti dituduh pendusta, berat. Sedangkan benda tu betul Nabi alami, tapi dia tak ingat. Jadi bila tak ingat tu dia risaulah kan. Ketika itu Nabi kata farafa'ahu Allahu li anzuru ilai. Lalu Allah angkatkan. Maksud Allah zahirkan Baitul Maqdis tadi tu. Nabi kata anzuru ilai, sehingga aku dapat melihatnya dekat. Dekat saja. Jadi benda yang Nabi tak perasan pada malam tadi, bila Allah zahirkan Baitul Maqdis, dia nampak masa tu. Jadi benda yang ditanya oleh Quraisy tadi tu, Nabi boleh beritahu masa tu juga, sebab Baitul Maqdis tu ada depan matanya. Ma yas'aluni 'an syai'in illa amba'tuhum bih. Maka tidak ada satu benda pun yang mereka tanyakan kepadaku tentang Baitul Maqdis illa amba'tuhum bih, melainkan aku beritahu, sebab Baitul Maqdis tu telah Allah perlihatkan di hadapan mata Rasulullah SAW.
Kemudian Nabi cerita, wa qad ra'aituni fi jama'atin minal anbiya, dan aku melihat diriku berada bersama dengan sekumpulan nabi. Jadi seolah-olah sekumpulan nabi yang Nabi lihat tadi ni di Baitul Maqdis, kan? Seolah-olah macam tu, kan? Tapi masa Mi'raj Nabi jumpa, kan, seorang-seorang. Tapi ketika di Baitul Maqdis, ketika solat, Nabi kata, aku melihat diriku berada di dalam sekumpulan para nabi. Fa idza Musa, Nabi kata, tiba-tiba aku dapati Musa alaihissalam qa'imun yusalli, sedang solat. Musa sedang solat. Kemudian Nabi sifatkan bagaimanakah Musa alaihissalam tadi tu, rupanya macam mana. Jadi Nabi kata, fa idza rajulun darbun ja'dun. Jadi Musa alaihissalam ini dia kurus, kan? Darbun maksudnya dia tak gemuk lah, kan? Dia kurus saja, kan? Ja'dun ka'annahu min rijali syanu'a. Jadi rambutnya juga tidak keriting tapi tidak lurus, tu ja'dun, kan? Jadi rambutnya tidak keriting, ikal lah. Rambutnya ikal, kan? Dia seorang yang tidak gemuk, kemudian rambutnya ikal. Ka'annahu min rijali syanu'ah. Kalau kita nak samakan dengan orang yang ada ini, Nabi kata macam orang yang daripada kabilah Syanu'ah. Ini salah satu daripada kabilah Arab lah. Kita pun tak tahu macam mana rupa Syanu'ah ni, kan? Kabilah ni Syanu'ah kita pun tak tahu, kan? Kemudian Nabi kata, wa idza Isa ibnu Maryam, dan aku dapati Isa ibnu Maryam, Nabi Isa alaihissalam, qa'imu yusalli, juga sedang solat. Aqrabun nasi bihi syabahan Urwah bin Mas'ud Ats-Tsaqafi. Kira orang yang paling mirip dengannya, Nabi kata yang paling mirip dengannya yang ada sekarang adalah Urwah ibnu Mas'ud Ats-Tsaqafi. Ini salah seorang sahabat Rasulullah SAW. Kemudian Nabi kata lagi, wa idza Ibrahim alaihi salam qa'imun yusalli, dan Nabi kata aku juga melihat Ibrahim alaihissalam. Tiba-tiba aku juga melihat Ibrahim alaihissalam sedang solat. Jadi semua dalam keadaan sedang solat. Ashbahun nasi bihi sahibukum. Nabi kata orang yang paling mirip dengannya adalah sahabat kamu. Dimasukkan diri dia, maksudnya Rasulullah sendirian. Jadi yang mirip dengan Ibrahim alaihissalam itu adalah Rasulullah SAW. Muka sama. Ini dalam riwayat Abu Hurairah, kan? Jadi dalam riwayat lain Nabi kata wa ra'aitu Jibril, dan aku juga melihat Jibril. Nabi kata yang mirip dengan dia Dihyatul Kalbi, kan? Maknanya kalau berdasarkan kepada hadis tu, Jibril datang berjumpa Rasulullah SAW di bumi dalam keadaan dia menampilkan dirinya seperti manusia, seperti sahabat Nabi, Dihyatul Kalbi, kan? Itu di bumi lah, kan? Tapi masa Mi'raj, kan Nabi ada kata ra'aitu Jibril fi suratihi. Aku melihat Jibril dalam bentuk asal dia, lahu sittu mi'ati janah. Dia ada 600 sayap, Nabi katakan. Kemudian Nabi sifatkan sayap Jibril tadi tu, kan? Dia kata daripada sayapnya tu seperti ada gugur benda seperti permata, kan? Daripada sayapnya tadi tu, kan? Itu yang dalam Al-Quran sebut, walaqad ra'ahu nazlatan ukhra 'inda sidratil muntaha 'indaha jannatul ma'wa idh yaghsha sidrata ma yaghsha. Kat situ. Jadi walaqad ra'ahu nazlatan ukhra, sini mengikut riwayat sebahagian sahabat, yang dilihat di situ adalah Jibril. Fi suratihi, Nabi kata dalam bentuknya, kan? Nanti kita tengok dalam perbahasan selepas ni. Kemudian Nabi kata fa ammamtuhum, lalu aku mengimamkan mereka solat. Sebenarnya solat yang Nabi kerjakan ini confirm bukan solat 5 waktu yang disyaratkan kepada Rasulullah SAW. Ini belum waktunya lagi, kan? Jadi dalam hadis yang lain yang sahih, Jibril pada keesokan harinya mengajar Rasulullah SAW
bagaimana mengerjakan solat 5 waktu tadi tu pada waktunya kan. Jadi sebelum Jibril mengajar Rasulullah SAW solat 5 waktu pada waktunya, Rasulullah tidak tahu solat 5 waktu tadi tu bila solat kan, pada waktu bila kan. Dia tak tahu kan, Jibril yang ajar. Tapi yang malam ni, malam Nabi diperjalankan ini, yang Nabi solat ini bukan solat 5 waktu kan. Ini bukan solat 5 waktu yang disyaratkan kepada Rasulullah SAW. Jadi bermakna berdasarkan kepada ni mafhum hadis ni, solat telah pun disyariatkan ke atas Rasulullah SAW dan para sahabat. Cuma solat yang disyariatkan kepada mereka bukan 5 waktu pada asalnya kan. Kita ada sebut sebelum ni kan, yang mana Imam Asy-Syafi'i kata disyaratkan kepada Rasulullah SAW dan para sahabat tahajud selama setahun kan. Disyaratkan kepada mereka tahajud selama setahun sepanjang malam, kemudian diringankan sebahagian daripada malam. Tidak perlu sepanjang malam, tapi sebahagian daripada malam. Kemudian setelah disyariatkan 5 waktu solat, maka tahajud tadi tu telah diringankan hukumnya daripada wajib kepada sunat. Macam tu kan. Dan dalam hadis Aisyah radhiyallahu taala anha, dan dalam hadis Aisyah radhiyallahu taala anha, dia kata disyariatkan solat pada asalnya 2 rakaat kan. Apabila disyariatkan solat 5 waktu, maka ditambah 2 rakaat menjadi 4 rakaat ketika mukim, dan dikekalkan 2 rakaat tadi tu seperti asal bagi orang yang bermusafir. Jadi menunjukkan solat tadi tu telah disyariatkan sebelum disyariatkan 5 waktu solat, dan dia 2 rakaat saja berdasarkan kepada hadis Aisyah radhiyallahu taala anha. Jadi kalau ada orang mengatakan sebelum disyariatkan 5 waktu solat, Nabi dan para sahabat tidak solat, jadi tak betul kan? Sebab berdasarkan kepada hadis yang sahih, mereka sudah solat, tapi solat itu bukan solat 5 waktu, solat lain. Jadi Nabi kata, aku mengimamkan mereka solat. Dan Nabi kata falamma, semua sini ada perbahasan. Yang Nabi solat bersama dengan jemaah Nabi ni, jemaah para anbiya ni, setelah dia naik ke langit ke ataupun sebelum naik ke langit? Kat situ ada perbahasan. Nabi kata falamma faragtu minas solah, Nabi kata setelah aku selesai mengerjakan solat, qala li qailun, maka ada orang berkata kepadaku. Jadi dalam riwayat yang lain, yang berkata ini Jibril kan. Dia kata, ya Muhammad, wahai Muhammad, hadza malikun sahibun nar. Wahai Muhammad, yang ini Malik sahibun nar, malaikat yang menjaga neraka kan. Malaikat yang menjaga neraka. Fasallim alaih, maka bagi salam kepadanya kan. Nabi kata faltafattu ilaihi, maka aku pun berpaling kepada Malik tadi nak bagi salam. Fabada'ani bisalam, tapi dia dah bagi salam dulu kepadaku kan. Bab intiha'in Nabi sallallahu alaihi wasallam ila sidratil muntaha fil Isra. Bab Nabi sampai ke Sidratul Muntaha. Nabi sampai ke Sidratul Muntaha pada malam Isra. An Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu qala. Cuba tengok tadi hadis Abu Hurairah ni. Dalam hadis Abu Hurairah ni yang kita ada baca sebelum ni, ada riwayat lain daripada Abu Hurairah, dia ada tambahan lain yang kita cerita sebelum ni kan. Di dalam perjalanan ke Baitul Maqdis tu dijumpa macam-macam. Okey, yang ini tidak ada dalam riwayat yang sahih, tu yang kita maksud. Sini riwayat sahih tak ada benda tu. Tak ada benda tu semua. Dia langsung Nabi kata sampai ke Baitul Maqdis. Ana Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, daripada Allah bin Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu qala lamma usriya bi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ibnu Mas'ud radhiyallahu ta'ala berkata, tatkala Nabi diperjalankan pada malam Isra, untuhiya bihi
ila sidratil muntaha. Lalu Nabi dibawa sampai hujungnya ke sidratul muntaha. Jadi sebuah pohon yang sangat besar yang berada di langit lah, kan? Langit sini, langit ketujuh, sini lain sikit, kan? Dia kata wahya fis sama'is sadisah. Ya, tengok ni dalam ni, ini hadis yang sahih. Tapi riwayat Ibnu Mas'ud dia sebut Nabi sampai ke sidratul muntaha dan dia berada pada langit yang ke-6. Okey. Dalam riwayat yang lain, kita ada baca sebelum ni riwayat Anas kan atas tu. Kita tengok riwayat atas tu daripada Anas bin Malik. Dia sebut sidratul muntaha dekat ketujuh, langit ketujuh. Dalam riwayat Anas bin Malik, sidratul muntaha itu ada pada langit ketujuh, kan? Nabi cerita dia sampai kat, Nabi cerita itu dalam keadaan Nabi cerita aku sampai, Nabi kata aku sampai ke sidratul muntaha, kan? Tengok ni tadi panjang tu. Summa zahaba bi ila sidratil muntaha. Nabi cakap kan, kemudian aku dibawa ke sidratul muntaha. Tu hadis Anas bin Malik, kan? Dalam hadis Ibnu Mas'ud sini Nabi kata wahya fis sama, bukan Nabi kata, Ibnu Mas'ud cakap. Sini Ibnu Mas'ud kata Nabi diperjalankan sampai ke sidratul muntaha, dan sidratul muntaha mengikut kenyataan Ibnu Mas'ud dia berada di langit yang ke-6. Okey. Dekat sini sebagian ulama dia mentarjihkan riwayat. Ada sebagian ulama dia jamakkan taufik baina riwayatain, riwayat Anas dengan riwayat Ibnu Mas'ud. Ada ulama dia tak taufikkan tapi dia tarjihkan. Jadi ditarjihkan riwayat siapa? Mereka mentarjihkan riwayat Anas bin Malik. Apakah alasan mereka? Mereka kata riwayat Anas bin Malik itu hadis marfu'. Nabi cakap summa zahaba bi ila sidratil muntaha, hadis marfu', Nabi punya kenyataan. Dalam hadis Ibnu Mas'ud, Ibnu Mas'ud yang cakap lama usriya bi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam untuhiya bihi, Nabi dibawa, kan? Ila sidratil muntaha wahya fis sama'i. Zahir ungkapan ini adalah daripada kenyataan Ibnu Mas'ud. Jadi dia kata ni mauquf. Jadi itu marfu', kan? Yang ini mauquf. Dia kata hadisun marfu' muqaddam ala hadisin mauquf. Jadi yang al-marfu' tadi tu muqaddam ala al-mauquf. Jadi kita pakai yang marfu' lah. Jadi yang sebenarnya sidratul muntaha ada pada langit yang ketujuh. Kerana itu yang disebut dalam hadis Anas bin Malik dengan sirah yang dengan riwayat itu marfu', kan? Dekat sini mauquf, kan? Yalah, tapi kat sini kenyataan Ibnu Mas'ud tentang benda yang tidak boleh dipikir oleh akal. Jadi dia fi hukmil marfu' juga, kan? Samalah juga, kan? Jadi sebab itu sebagian ulama dia menghimpunkan, kan? Jadi mereka mengatakan sidratul muntaha ini pokok yang sangat besar. Dia meliputi langit ke-6 dan ke-7 dan bahkan dia meliputi syurga, kan? Sebab dia kata di bawah, Nabi kata aslu saqiha, di bawah pokok tadi tu ada 4 sungai. Jadi 2 sungai zahir yang nyata, 2 sungai lagi tak nyata. Jadi sungai daripada syurga, kan? Jadi dia kata dia pokok yang sangat besar. Kemudian semua urusan daripada bumi naik ke langit lalu situ. Dia sampai kat situ. Jadi malaikat yang dekat situ yang akan teruskan urusan daripada langit nak turun ke bumi, hukum, hakam dan wahyu seumpamanya. Bila turun ke bumi dia akan lalu situ dulu. Dia sangat besar. Dia sangat besar. Jadi bila dia sangat besar, maka mungkinlah berdasarkan kepada hadis Ibnu Mas'ud ni, akarnya ada di langit yang ke-6. Tetapi batangnya tadi tu masih lagi ada sampai ke langit yang ke-7. Bukan pucuk dia. Pucuk dia bukan kat langit. Dia punya batang ni masih lagi kat langit yang ke-7 dan di situ dia masih lagi tinggi, kan? Kat situ dia punya daun-daun pucuk dia dekat situ, kan? Jadi dia di langit yang ke-6 sampai ke langit yang ke-7, kan? Jadi yang kat langit yang ke-7 tadi tu dekat situ ada sungai.
Di langit yang keenam tadi tu, itu dia punya akarnya kan. Ini cara sebagai ulama dia nak himpunkan, sebab dia kata kedua-duanya adalah hadis yang sahih. Nabi kata, Ibnu Mas'ud kata, ilaiha yantahi ma yu'raju bihi minal ardi fayuqbadu minha. Maka pada ke Sidratul Muntaha tadi itulah berakhirnya ataupun dibawa urusan daripada bumi. Jadi semua urusan daripada bumi yang dibawa naik ke langit akan sampai ke Sidratul Muntaha. Lalu di Sidratul Muntaha tadi itu, urusan tadi itu akan diambil dan dibawa ke langit. Sebab itu disebut sebagai Sidratul Muntaha. Jadi dia kata amalan-amalan hamba, amalan-amalan yang dilakukan oleh orang mukmin ataupun manusia kan, dibawa naik ke langit oleh malaikat yang bawa amalan tadi, dibawa naik ke langit, dia sampai kat Sidratul Muntaha, maka ada malaikat yang akan pegang amalan tadi itu, kemudian dibawa naik ke atas lagi kan, macam tu kan. Sebab itu disebut sebagai Sidratul Muntaha. Wa ilaiha yantahi ma yuhbatu bihi min fawqiha fayuqbadu minha. Dan begitu juga urusan yang datang dari atas maknanya atas daripada Sidratul Muntaha ada lagi kan. Jadi urusan daripada atas, bila Tuhan wahyukan hukum, hakam dan seumpamanya, ataupun bila dia nak turunkan rezeki sampai ke Sidratul Muntaha, bila malaikat yang daripada atas tadi tu bawa sampai ke Sidratul Muntaha, ada malaikat yang akan sambut. Jadi di situ macam checkpoint. Sebab itu disebut sebagai Sidrah Al-Muntaha, sebab dekat situ ujung dia kan. Kira sebab macam kita panggil perhentian yang akhir sebelum sampai ke maksudnya tempat yang nak dituju, macam tu kan. Qala Ibnu Mas'ud berkata, idh yaghsha sidrata ma yaghsha. Ketika ini dia nak tafsirkan ayat ni, dalam Quran sebut idh yaghsha sidrata ma yaghsha, ketika Sidratul Muntaha tadi tu diliputi oleh sesuatu. Apa benda yang meliputi Sidratul Muntaha? Di dalam hadis ni Ibnu Mas'ud berkata, farashun min zahab. Dia macam kupu-kupu ke, rama-rama ke, ataupun serangga ke, daripada emas yang meliputi Sidratul Muntaha. Yang dalam hadis Anas tadi, Nabi kata bila dia diliputi oleh sesuatu, maka berubah. Pemandangan tadi tu berubah, jadi lain. Disebabkan cantiknya sesuatu yang meliputi Sidratul Muntaha tadi tu, jadi pemandangan tadi tu berubah. Tidak ada siapa yang mampu menyifatkannya, Nabi katakan. Jadi dalam hadis ni disebut sesuatu yang meliputinya tadi tu dia keemas-emasan. Dia emas. Di dalam riwayat yang lain disebut malaikat. Jadi maknanya mungkin yang meliputi Sidratul Muntaha tu macam-macam. Sebab dia sesuatu yang sangat besar, jadi meliputi banyak langit. Jadi maknanya yang meliputinya mungkin banyak benda kan. Malaikat dan yang lain. Qala fa utiya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam thalathan. Lalu Rasulullah SAW diberi 3 perkara. Yang pertama, u'tiya salawatil khamsa. Yang pertama, Nabi diberi 5 waktu solat. Solat 5 waktu. Yang ini betul kan? Memang disyaratkan pada malam Isra kan? Difardukan solat 5 waktu pada malam Isra. Itu yang pertama kan? Yang selepas, dan yang kedua, Ibnu Mas'ud berkata, wa utiya, Nabi dikurniakan khawatima suratil Baqarah, penghujung surah Al-Baqarah. Ni hujung surah Al-Baqarah, amanur rasul sampai habis kan. Al-Baqarah surah Makkiyah ke Madaniyah? Di Madaniyah kan. Surah Al-Baqarah hukum hakam semua kan? Cerita pasal orang munafik, cerita pasal Yahudi, ini semua dekat Madinah kan? Jadi di surah Madinah yang diturunkan di Madinah, Madaniyah. Peristiwa Isra Mi'raj bila berlaku? Di Madinah ataupun di Mekah? Jadi di Mekah. Di sini muskil sikit kan? Jadi Ibnu Mas'ud berkata Nabi dikurniakan penghujung surah Al-Baqarah pada malam Nabi pada malam Mi'raj. Sedangkan Mi'raj ketika di Mekah dan surah Al-Baqarah di Madinah. Macam mana? Jadi kat sini sebagai ulama mengatakan boleh jadilah surah ini diulang turun. Sekali dikurniakan, diwahyukan kepada Rasulullah SAW di langit ketika difardukan solat,
Jadi diwahyukan kepada, antara yang diwahyukan kepada Rasulullah SAW adalah penghujung surah Al-Baqarah, itu amanah sapi. Wahyu yang disampaikan kepada Rasulullah pada waktu itu tanpa ada perantara Jibril, straight daripada Allah Ta'ala. Sementara yang di Madinah tadi tu, surah ini juga tapi diturunkan melalui perantara Jibril. Jadi semua surah yang diturunkan kepada Rasulullah adalah melalui perantara Jibril kan. Nazala bihi ruhul amin. Yang Al-Quran tadi tu diturunkan kepada Rasulullah melalui Jibril kan. Semua Al-Quran macam tu kan. Jadi tak terkecuali surah ini. Tapi sebelum dia diwahyukan melalui perantara Jibril, dia telah pun diwahyukan kepada Rasulullah tanpa perantara ketika malam Mi'raj. Ini satu pendapat lah. Ini satu pendapat. Jadi ada pendapat mengatakan bukan maksudnya Nabi diwahyukan surah itu, ujung Al-Baqarah tu. Tapi Nabi diberitahu bahawa permintaan umatnya akan dimakbulkan. Sebab tengok dalam surah Al-Baqarah, amanah Rasul bima unzila ilaihi min rabbi wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir kan. Wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Sini minta ampun kan. Jadi pada malam itu, sebagaimana mengatakan maksud Nabi dikurniakan penghujung Al-Baqarah tadi tu, Nabi dimaklumkan, diberitahu bahawa permintaan umatnya tadi tu dimakbulkan Tuhan. Macam tu maksudnya. Jadi kandungan surah tadi tu yang dianugerahkan kepada, diwahyukan, diberikan kepada Rasulullah dan umatnya. Bukan surah tu tapi kandungannya, maksudnya permintaan umatnya supaya diampunkan dosa, dimakbulkan Tuhan. Ini kalau dalam hadis yang sahih, bila turun ayat lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihillah. Kat sini. Wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum billah. Jadi benda yang kamu zahirkan dan benda yang kamu sembunyikan dalam diri kamu, kamu tak zahirkan, dia ada dalam hati, Allah akan hisap. Beratlah kan? Jadi benda yang ada dalam hati ni banyak benda ada kan? Tetapi selagi kita tidak zahirkannya, kita tak buat benda tu, dia tak ada dosa, tak ada pahala, dia dalam kan. Kalau benda itu benda yang tidak elok tapi kita tidak zahirkan, kita simpan dalam hati kan. Maknanya dia belum diterjemahkan dalam bentuk amalan. Man hamma bisayyi'ah, dia dalam masih lagi alhammu bisayyi'ah. Dalam hadis sebut tidak dituliskan apa-apa kan. Tapi dalam ayat itu yuhasibukum bihi, Allah kira berat kan? Jadi sahabat jumpa Rasulullah SAW. Tapi cerita ni di Madinah lah. Mana ayat ni turun kat Madinah. Sahabat jumpa Rasulullah, dia kata, wahai Rasulullah, kami telah menerima perintah macam-macam, jihad, puasa, solat, semua kami mampu buat. Tapi yang satu ni tak boleh buat. Satu ni berat. Ayat ni. Maksud ayat ni, wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum billah. Yang ni berat. Yang ni susah nak buat. Sebab ada sahabat yang jumpa Nabi kan, dia kata inna ahadana yajidu fi nafsi ma yata'azamu. Ada sebahagian kami, dia dapati dalam dirinya benda yang kalau diucapkan sangat berat kan? Seperti kalau syaitan cakap dekat dia, man khalaqallah, man khalaqal ardi, man khalaqas samaa, man khalaqal arda, man khalaqas samaa, man khalaqallah. Jadi benda macam tu kan, berat kan? Yang Nabi kata zalika sarihul iman. Jadi benda dalam hati ni macam-macam ada kan. Tapi kalau Allah dihisap juga, berat lah. Jadi tak mampulah benda yang dalam hati ni kan. Kalau maksudnya benda yang kesalahan yang kita lakukan secara tidak sengaja, yang kita sengaja tu ialah kesalahan yang kita lakukan secara tidak sengaja dan di luar kemampuan. Yang ini kalau Allah hisap, beratlah kan. Jadi Nabi kata kepada para sahabat, jangan jadi seperti Bani Israel. Tapi bila sepatutnya Nabi kata walakin qulu, Nabi kata sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Nabi kata baca tu. Bila dapat perintah berat, maka ucapkan sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir.
Jadi sahabat pun buat macam tu. Jadi mereka jadikan itu sebagai doa dan wirid mereka. Sehingga mereka sudah biasa menyebut-nyebutnya, maka turun ayat la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah tidak membebankan satu jiwa tadi tu illa wus'aha, melainkan yang ikut kemampuan dia. Laha ma kasabat wa 'alaiha maktasabat. Dia dapat pahala di atas kebaikan yang dia lakukan. Wa 'alaiha maktasabat, dan dia dapat dosa di atas kejahatan yang dia sengaja. 'Alaiha maktasabat, yang dia sengaja buat. Yang dia tak sengaja, yang macam yang dipahami daripada ayat wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfu tadi tu, yang dia tidak sengaja, Allah kata tidak. Maksudnya tidak dikira sebagai dosa. Jadi dah diringankan. Tapi pada malam Isra', sebagaimana mengatakan, Tuhan sudah maklumkan kepada Rasulullah yang permintaan umat kamu akan dimakbulkan. Maksudnya wa utiya khawatima suratul Baqarah. Jadi ada dua lah lebih kurang. Ada tafsiran lain lagi, tapi ini salah satu, dua daripada tafsiran yang banyak-banyak tadi. Kemudian wa ghufira, yang ketiga wa ghufira liman lam yusyrik billahi min ummatihi syai'a al-muqhimat. Kemudian yang perkara yang ketiga yang diberikan kepada Rasulullah pada malam Isra' ialah diampunkan dosa-dosa besar umatnya selagi mana mereka tidak menyekutukan Allah. Al-muqhimat, ini dosa yang menyebabkan si pelakunya binasa. Itu masuk muqhim. Dosa yang menyebabkan si pelakunya tadi tu binasa ataupun musnah. Maksud kat sini dosa besar lah. Jadi diampunkan dosa besar umatnya selama mana mereka tidak menyekutukan Allah. Jadi ini selari dengan ayat yang menyebut innallaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Bab fi qoulihi ta'ala fa kana qaba qausaini aw adna. Bab firman Allah, ni tafsiran ayat yang berbunyi fa kana qaba qausaini aw adna. Sini dia kata maka dia dekat dengan Nabi dengan jarak qausain, dua busur kan, panah tadi kan, ataupun lebih dekat lagi, nak menunjukkan dekat. Apa yang dekat kat sini? Adakah Allah dekat dengan Nabi ataupun Jibril? Sini. Ani Syaibani qal sa'altu Zirr bin Hubaish. Aku bertanya kepada Zirr ibn Hubaish. Zirr bin Hubaish ni dia bukan sahabat Nabi, tapi dia tabi'in. Dia tabi'in yang hidup pada zaman Rasulullah SAW tapi tak sempat bertemu Rasulullah. Yang ini kita panggil apa? Tabi'in yang tak sempat dengan Nabi, tapi dia lahir pada zaman Nabi. Yang ini kita panggil mukhadram. Jadi dia minal mukhadramin. Zir bin Hubaish lahir pada zaman Nabi tapi tidak sempat berjumpa Rasulullah. Jadi dia dalam kategori tabi'in, mukhadram. Dan usianya panjang. Jadi dia meninggal masa umur dia 127 tahun. Panjang umur dia. Zir bin Hubaish ni ada cerita dia dengan Huzaifah bin Yaman dalam hadis Isra' ni. Jadi antara sahabat yang meriwayatkan hadis Isra' adalah Huzaifah bin Yaman. Jadi dalam hadis Huzaifah tadi tu, Huzaifah kata Nabi sampai ke Baitul Maqdis dan Nabi tak solat di Baitul Maqdis. Zir kata bala solat, dia solat. Zir kata dia solat sebab dia mendengar hadis daripada ramai sahabat. Sini antaranya daripada Huzaifah dan ada daripada sahabat lain, daripada Ibn Abbas dan seumpamanya. Zir kata Nabi solat sebab dia dengar daripada sahabat solat. Huzaifah kata kalau Nabi solat lah kat Baitul Maqdis, sudah tentu kita semua wajib solat kat Baitul Maqdis. Tapi tak wajib kan? Jadi maknanya Nabi tak solat kan? Kemudian Nabi naik burak dan Nabi tak tambat burak tadi tu di Baitul Maqdis, di pintu. Zir bin Hubaish kata bahkan Nabi tambat. Jadi Huzaifah ni dua kali budak ni. Dia kata siapa nama kau? Asla' botak. Aku kenal muka kau. Aku selalu tengok kau kan, botak. Tapi nama kau aku tak tahu kan. Kau nama apa kan?
Zir berkata, ana Zir bin Hubaysh, aku ni Zir bin Hubaysh. Huzaifah kata, takkanlah Nabi tambat Burak siapa yang bawa mari kan? Allah kan? Kalau Allah yang bawa mari, tak perlulah tambat. Dia boleh duduk situ je kan. Jadi Huzaifah cakap macam tu. Jadi Huzaifah punya riwayat hadis, dia kata Nabi tidak solat di Baitul Maqdis dan dia tidak tambat Burak. Tapi dalam riwayat sahabat yang lain, riwayat Anas dan seumpamanya, Nabi dia solat dan dia tambat. Jadi ada faedah dekat situ. Apa faedah yang kita dapat ambil? Kadang-kala sahabat dia menceritakan sesuatu tentang Rasulullah, dia cerita dengan pendapat. Sini Huzaifah dia bercakap berdasarkan pada pendapat dia. Dan dia tidak mendengar langsung daripada Rasulullah SAW. Sedangkan ada sahabat lain mendengarnya langsung daripada Rasulullah, bercanggah dengan pendapat dia kan. Jadi kalau ada hadis yang bercanggah dengan apa yang disebut oleh sahabat, boleh jadi sahabat tadi tu dia tidak meriwayatkan hadis tapi dia berpendapat, maka boleh ditolak pendapatnya. Macam tu kan dalam kes Huzaifah bin Yaman tadi. Zir bin Hubaysh berkata tentang maksud ayat fakana qaba qausaini au adna, dia dekat sejarak lengkungan, dua lengkungan busur anak panah tadi tu kan. Dua lengkungan busur panah kan. Sejarak dua busur panah. Au adna ataupun lebih dekat lagi. Faqala Zir bin Hubaysh berkata, akhbarani Ibnu Mas'ud. Ibnu Mas'ud radhiyallahu taala anhu berkata kepadaku, anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam ra'a Jibril alaihi salam. Nabi melihat Jibril alaihi salam, lahu 600 janah. Dalam keadaan Jibril tadi itu memiliki 600 sayap. Sini hadis dia. Maksud, jadi yang dekat dengan Nabi tadi itu berdasarkan kepada riwayat Ibn Mas'ud adalah Jibril. Tengok dah selepas Ibn Abbas ni, dia kata Ani bin Abbas radhiyallahu taala anhuma, Abdullah bin Abbas berkata, qala ma kadzabal fuadu ma ra'a. Maksudnya hati tidak dusta kan, terhadap apa yang dilihat. Walaqad ra'ahu nazlatan ukhra, dan sungguhnya dia telah melihatnya pada kali lain. Ibn Abbas berkata maksud dua ayat ni, qala ra'ahu bi fuadihi marratain, dia melihat apa sini? Tuhan. Jadi Ibn Abbas mengatakan yang Nabi lihat di sini bukannya Jibril, tapi adalah Allah. Nabi melihat Allah tapi dengan hatinya sebanyak 2 kali. Jadi ada kontra dua riwayat tadi tu, antara riwayat Ibn Mas'ud yang mengatakan Nabi melihat Jibril dengan riwayat Ibn Abbas yang mengatakan Nabi melihat Allah. Dalam hadis yang lebih terang lagi dalam Musnad Imam Ahmad, Ibn Abbas meriwayatkan, jadi sanad dia sahih. Ibn Abbas berkata Rasulullah SAW bersabda, ra'aitu rabbi, aku melihat Tuhanku, Nabi cakap. Jadi ini pendapat Imam Ahmad. Jadi bila ditanya kepada Imam Ahmad, Aisyah mengatakan siapa yang mendakwa Muhammad melihat Tuhannya, maka dia tipu. Dia telah melakukan penipuan. Macam mana nak tolak kenyataan Aisyah? Imam Ahmad berkata boleh tolak. Nak tolak macam mana? Kita tolak dengan kenyataan Rasulullah yang mengatakan ra'aitu rabbi kan. Jadi Imam Ahmad berkata hadis Rasulullah lebih kuat daripada pendapat Aisyah. Jadi disandarkan juga kepada Imam Ahmad pendapat yang mengatakan Nabi melihat Allah. Jadi sini khilaf lah. Jadi sebahagian salaf berpendapat Nabi melihat Allah, dan sebahagian salaf juga berpendapat Nabi tidak melihat Allah tapi dia melihat Jibril. Jadi disandarkan pendapat yang mengatakan Nabi melihat Allah ni kepada Ibn Abbas sebab hadis tu diriwayatkan. Dan juga disandarkan kepada Abu Zar, tapi disandarkan juga kepada Abu Zar pendapat selainnya sebab dalam hadis Abu Zar ada tak kat sini. Jadi seorang tabi'in namanya Abdullah bin Syaqiq, dia kata kalau aku sempat dengan Rasulullah la sa'altu, sudah tentu aku akan tanya soalan. Abu Zar bertanya kepada dia, aku nak tanya apa? Ayu syai'in
kunta sa'ilahu. Engkau nak tanya soalan apa kepada Rasulullah kalau kau sempat jumpa dia? Dia kata, kalau aku sempat aku akan tanya, hal ra'a rabbah, adakah Nabi melihat Tuhan? Nak tahu tu je. Abu Dzar berkata, aku dah tanya dah. Qad sa'altu, aku dah tanya. Soalan yang kau terfikir ni, aku dah tanya dulu dah. Dan bila aku tanya, Nabi kata, nurun anna ara, cahaya macam mana aku nak melihatnya. Jadi dalam riwayat lain disebut, Abu Dzar kata, Nabi kata, ra'aitu nuran, aku melihat cahaya. Jadi ada dua pendapat daripada Abu Dzar. Pendapat yang mengatakan Nabi melihat Tuhan berdasarkan riwayat tadi, dan ada pendapat mengatakan Nabi tidak melihat Tuhan. Sebab Abu Dzar kata Nabi, dia kata tak nampak, macam mana nak tengok cahaya macam tu kan. Disandarkan kepada Aisyah, Ibnu Mas'ud, Abu Hurairah, pendapat yang mengatakan Nabi tidak melihat Tuhan. Bahkan Aisyah keras, dia kata siapa yang mendakwa Muhammad melihat Tuhan, maka dia telah melakukan pendustaan, macam tu kan. Faqad a'zamal firyah, dia telah melakukan satu kesalahan yang besar, penipuan yang besar. Sebab Nabi tidak melihat Tuhan. Dia kata la tudrikul absar wa huwa yudrikul absar. Nabi tidak melihat Tuhan, ya, macam tu kan. Jadi ada khilaf dekat situ pendapat, ya. Tapi tidak ada satu pun kenyataan yang jelas ataupun riwayat yang jelas ataupun hadis yang jelas yang mengatakan, yang menunjukkan bahawa Nabi melihat Tuhan dengan mata kepalanya. Yang disandarkan kepada Ibn Abbas, riwayat yang mengatakan Nabi melihat Tuhan dan riwayat mengatakan Nabi melihat Tuhan dengan hati. Itu dua saja. Tidak ada kenyataan yang mengatakan Nabi melihat Tuhan dengan mata kepalanya, dengan mata dia. Yang itu tidak ada kan. Jadi maksudnya riwayat yang mengatakan tidak melihat Tuhan itu kuat. Sebab dalam hadis yang lain Nabi kata kepada para sahabat, innakum lan tara rabbakum hatta tamutu. Kamu tak akan melihat Tuhan kamu sehinggalah kamu mati, kan. Dan ketika Nabi cakap kepada sahabat tentang Dajjal, Nabi kata Dajjal ni mata dia cacat, Tuhan kamu tidak cacat. Tapi kalau kamu ragu-ragu, ini Tuhan ke bukan, maka ingatlah kaedahnya, kamu tidak akan melihat Tuhan kamu di dunia, kan. Sehinggalah kamu mati. Jadi nas menunjukkan tidak ada siapa, walaupun dari segi akal benda tu boleh, harus, tetapi berdasarkan kepada nas tidak boleh melihat Tuhan melainkan di akhirat. Jadi Ibnu Qayyim dia ada simpulkan, Az-Zahabi ada simpulkan satu kaedah. Dia kata jadi perkara ini dia bukanlah, maksudnya benda ni tidak mendatangkan amal. Jadi benda berkaitan dengan etikot saja, kan. Jadi dia tidaklah, maksudnya perbahasan yang tidak mendatangkan amal. Jadi kalau kita tak sepatutnya mengingkari orang yang berpendapat Nabi melihat Tuhan, dan kita juga tidak boleh mengingkari pendapat yang mengatakan Nabi tidak melihat Tuhan. Yang kita ingkari, yang kita kena lawan adalah pendapat yang mengatakan orang beriman tidak melihat Tuhan di akhirat. Yang ini kalau ada yang mengatakannya, maka dia bersalahan dengan nas yang qat'i. Adapun yang mengatakan Nabi melihat Tuhan di dunia pada malam Isra' ataupun tidak melihat Tuhan pada malam Isra', yang ini nasnya susah untuk ditentukan. Jadi ada hadis yang mengatakan daripada Ibn Abbas Nabi melihat Tuhan, dan ada hadis daripada sahabat lain mengatakan Nabi tidak melihat Tuhan. Jadi susah untuk kita pastikan yang manakah sebenarnya yang betul, adakah Nabi lihat Tuhan ataupun Nabi tidak melihat Tuhan. Tapi sebaik perkara adalah kita tinggalkan saja, kan. Jadi pendapat yang antara ulama yang memilih pendapat tawakuf, maksudnya tak nak pegang mana-mana, kan. Maksudnya mengatakan Nabi lihat pun tak lihat pun tak, kita tawakuf je lah, kan. Ini pendapat sebagian ulama, antaranya Al-Imam Al-Qurtubi, kan. Jadi Imam An-Nawawi dia berpendapat Nabi melihat Tuhan. Ibnu Khuzaimah juga pendapat Nabi melihat Tuhan. Tapi Al-Qurtubi pendapat Nabi tidak melihat Tuhan. Al-Imam An-Nawawi berkata, ketika Aisyah berkata siapa yang mendakwa Nabi melihat Tuhan, maka dia telah melakukan penipuan besar.
Imam Nawawi kata Aisyah dia tak pernah nafikan Nabi tidak melihat Tuhan, tapi dia cuma kata Nabi tak mungkin melihat Tuhan. Sebab dalam ayat sebut la tudrikul absar wa huwa yudrikul absar. Itu pendapat Imam Nawawi. Ibn Hajar ketika mengulas pendapat Imam Nawawi, jadi dia kata mungkin dia terlepas pandang riwayat yang daripada Aisyah. Aisyah berkata, aku pernah bertanya kepada Rasulullah, adakah engkau pernah melihat Tuhan pada malam Isra'? Nabi kata, nur, aku tak melihat. Nabi kata yang aku melihat adalah, Nabi kata la, aku tidak melihatnya, yang aku melihat adalah Jibril. Aku melihatnya adalah Jibril, dan aku tidak pernah melihat Jibril dengan rupa bentuknya asal melainkan 2 kali. Satu di dunia pada awal wahyu tadi tu kan, yang kita baca sebelum ni. Satu lagi ketika aku diisrakan, jadi 2 kali. Jadi berdasarkan kepada hadis Aisyah, Nabi betul-betul mengatakan dia tidak melihat Tuhan. Jadi seperti Ibn Hajar, dia cenderung pendapat yang mengatakan Nabi tidak melihat Tuhan. Tapi dia juga menukilkan pendapat ulama yang tawakuf dalam masalah ini. Tapi dia menolak pendapat ulama yang mengatakan Nabi melihat Tuhan dengan mata kepala, seperti mana yang dipegang oleh Al-Imam An-Nawawi. Cukup setakat tu dulu. Subhanakallahumma bihamdika, nasyhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.